Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, yang ini untuk pembetulan sebenarnya saya ada tersalah sedikit maklumat ke maklumat lah. Penerangan pada question number 3 bagi soalan tutorial admin. So, saya record yang baru. So, yang lama tu saya akan buang. Saya akan gantikan dengan yang inilah. So, jom kita start with question number one, bahagian admin. So, draw the general structural formula of primary, secondary and tertiary admin. Okay. Number one A. General structural formula. So for primary amine, dia akan jadi 1R group attached to NH2. Okay. So ada satu je R group attached pada N. So, that is our primary amine. And then for secondary amine, kita ada 2R group. So the first R group, ini kita ada N, and then kita ada the second R group. So this N, dia cuma ada tinggal lagi satu sahaja dia punya hydrogen. And last one, for tertiary amine, all the hydrogen bonded to nitrogen are now gone and replaced with R. So the first R group, and then we have the second R group, and then we have the third R group. So, untuk amine, dia punya class is depends on how many carbon atom attached to nitrogen. One carbon primary, two carbon attached to nitrogen secondary, three carbon attached to nitrogen, therefore tertiary amine. Dia tak ada quaternary amine. Sebab nitrogen maximum of three bonds sahaja. Okay. So, ini question 1A. And then question 1B. One B, dia suruh kita classify the following amines and then give the IUPAC names. Okay, IUPAC number one, Roman, dia bagi kita CH3, CH2, CH2, NH2. Okay, so if we look here, we have three carbon and only one carbon attached to amine. So, kita akan namakan ini, kita akan kelaskan dia sebagai primary amine. Okay. Tiga carbon propane. So, dia akan jadi 1-propanamine. Okay. So, ini dari segi IUPAC. Okay. Katakan saya nak guna common. Okay. Kalau guna common, dia akan jadi propyl. Kan nak tukar saiz. Okey. Akan jadi propil amin. Ini version common. Alkyl amine. Tak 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 lah. Right. So itu question number 1. Number 2. Dia bagi kat kita. Okay, saya ubah sedikit cara penulisan structure ni. Saya buat straight chain ke tengah. Macam tu. Then kita ada. Sekejap. Mungkin habis. Mana punya bateri ni. Supply. Okay. Then dia bond pada NH and then another CH, CH3, CH3. Okay. So, now this nitrogen dia attach dengan dua carbon. Dia ada dua carbon. So, this N attached to this carbon and this carbon.
So kita akan kelaskan dia sebagai secondary amine. Okay. Dan dia punya IUPAC. So katakanlah ini sebagai parent name. Sorry, parent chain. Carbon 1, carbon 2, carbon 3. So now N dia bond pada carbon nombor 2. So dia akan jadi 2-propanamine. Okay, itu baru sampai bagian yang okay ni. So bahagian ini kita akan jadikan dia sebagai substituent cabang. So ini panggil sebagai isopropyl. Isopropyl dia attach pada nitrogen kat sini. So dia akan jadi N isopropyl 2-propanamine untuk IUPAC. Common tak payahlah ya. Pening kepala. Right. Okay. So again, kita ada 3 carbon straight chain bonded pada N. So dia benda yang sama. 3 carbon, 3 carbon. Salah satu akan jadi parent lah. So saya ambil yang atas sebagai parent. So N dia bond pada carbon nombor 2. That's why 2-propanamine. And another carbon tu dia akan jadi sebagai substituent dia. So, ini adalah bentuk isopropyl. So N isopropyl. Maksudnya isopropyl dia bond pada atom N. So N isopropyl 2-propanamine. Itu nombor 2. Nombor 3. Connect terus. Nombor 3 dia bagi C6H5, benzene ring. This is benzene ring C6H5 bonded to CH. This carbon dia ada CH3 bonded to CH2 bonded to NH2. Okay. So now, this nitrogen only bond to this carbon. So, kita panggil dia sebagai primary. Okay. Kemudian, kita nak namakan dia. Okay. Saya akan ambil ini sebagai saya punya parent. Sebab kalau saya yang besar ada benzene ni, saya tak tahu nak namakan dia apa. Okay. Apa jadi? Oh, page tu sekejap. So this is carbon number 1, carbon number 2, carbon number 3. At position number 2, kita ada ini sebagai substituent. Kamu juga substituent. Kita namakan dia sebagai phenyl. Okay. So 2 phenyl, 1 propanamine. Propanamine. Okay. Next yang keempat. Dia bagi benzene ring dengan Cl NH2. So, kita ada NH2. Kat sini kita ada Cl. Right? So kita boleh namakan dia sebagai bagi apa? Okay. NH2 pada benzene ring dia dipanggil dikenali known as aniline. So at position number 1, this is number 2. So 2 fluoro. Aniline. Apa dia punya kelas? This is primary amine. Juga panggilkan dia sebagai aromatic amine sebenarnya sebab dia that NH2 dia attach directly pada benzene ring. So apalah tu aromatic aromatic benda biasa. Next yang kelima masih lagi benzene ring C6H5 bonded to nitrogen and then dia bond dengan CH2 CH2 CH3
Sini kita ada CH2, CH3. Okay, so this nitrogen is now bond to 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon. Ada 3 carbon kat situ. So kita kelaskan dia sebagai tertiary amine. Right. And then, nak namakan dia? Okay. Yang mana satu parent name? So parent name, tiup carbon yang paling banyak. So the most carbon adalah ini. So this will be our parent name. So parent name akan jadi amine. Okay. Kemudian kita ada dua lagi cabang, which is okay, two carbon kita panggil dia sebagai ethyl. Yang bawah ni kita panggil dia sebagai propyl. Ada tiga carbon. Okay. So dia bond kepada N. Which one comes first? Kita tengok alphabet. So E dulu baru P. So nama dia akan jadi N ethyl. N propyl anilin. N-ethyl, N-propyl, aniline. Okay, itu untuk yang kelima. Okay, settle question number satu. Next, we proceed with question number two. Number two, they ask for draw the structural formula for each of the following compounds. Number 2A, dia suruh lukis 2-propanamine. Ini dah menang lah. Propanamin. Okay, nak lukis dia. 3 carbon, this is propane. 3 carbon. Nombor 2, kita ada kita punya amin. Right. So, saya akan buat CH3. Sini saya akan jadikan dia CH sahaja. Ini CH3. So, kalau kita kira balik kita punya bond, carbon tengah tak cukup bonding sebab kat sini kita nak masukkan kita punya NH2. Right. B. Kita ada 3-amino benzoic acid. So parent name dia adalah benzoic acid. So benzoic acid is a benzene ring with carboxylic acid group. So carboxyl group. So this will be our position number 1. So position number 3 should be dekat sini lah. Amino is NH2. Total. Okay, structure C, dia bagi N-butyl. N-ethyl. Aniline. So, parent name dia adalah aniline, so, benzene ring dengan NH2. Okay, tapi dia kata kat sini dia punya numbering dia adalah pada N. N ada ethyl, N ada butyl. Okay, alamak, saya mengganggu ruang. Padam balik, saya lukis dia rapat sikit. Aniline benzene ring with NH2, but since dia punya ethyl and butyl dia bond kepada N, dia bonding kepada N, so dekat N tak ada H2, but instead kita akan ada ethyl dengan butyl. Ethyl is CH2, CH3, butyl adalah 4 carbon, CH2
CH2, CH3. Eh, dia bond kepada N. Bulan C. Okay. Number 2D. 2D. NN dimethyl 1 butanamide. NN dimethyl 1 butanamide. So pair names dia adalah 1 butanamin CH3 CH2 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 butin, ini ada amin NH2. So this is 1 butanamin, but dia kata kat sini dimethyl Allah padam. Sekejap lah. Alright, sambung balik. Ini dia kata dimethyl ni, this dimethyl, dia bonded kepada N. So, tak nak ada H pada kita punya N. Kita nak gantikan dengan methyl dua kali. So, CH3. Right, so this is our NN dimethyl 1 butanamin. Okay, boleh. Seterusnya soalan E. Let's go page. Soalan E, dia minta trimethylamine. Trimethylamine. Okay, ini sebenarnya ini adalah version common names. Okay, apa trimethylamine? Amine maksudnya ada nitrogen, and then pada nitrogen dia attach dengan 3 amine. 3 same group. Amine, amine, amine. So dia akan jadi kat sini CH3 kat sini pun CH3. Okay. So kalau saya nak tukar kepada IUPAC names, ni akan jadi one of the carbon will be parent name. Jadi N, dimethyl, metanamine. So ini kita punya soalan E. Yang bawah ni adalah nama IUPAC tau. IUPAC. IUPAC names. NN dimethyl metanamine. Okay. Question number 3. Number 3 dia minta apa ni? Number 3, explain why the boiling point of NN dimethylamine. So nombor tiga, dari segi boiling point. NN dimethyl metanamine is 4 degrees Celsius. NN dimethyl metanamine for degree Celsius, while 1 propanamine is 49 degree Celsius. Okay, dia sudah explain lah beza dia. Kita lukis dulu macam mana bentuk NN dimethyl metanamine dengan 1 propanamine.
Okay, jom kita buat saja yang pertama. So N dash CH3. Okay, this is for NN dimethyl metanamin. Okay, untuk propanamin CH3, CH2, CH2, and H2. Ya, ni lah. Okay. So both of this structure should be polar sebab nitrogen kalau dia ada tiga bonds dia akan dalam bentuk is in the form of trigonal pyramid. So dua-duanya polar. Okay, ini structure A, ini structure B. Okay, eh? So both structure are polar. However, untuk A, dia tak boleh buat hydrogen bond sesama dia. Maksudnya, between A dengan A, dia tak boleh buat hydrogen bond, but dia boleh buat dipole-dipole poses. Only dipole-dipole poses exist between structure A. Maksudnya antara structure A dengan structure A bila kita rapatkan dia cuma boleh buat dipole-dipole poses. Right. But untuk structure B hydrogen bonding ataupun hydrogen bond exists between structure B. Okay. So antara molekul B dengan molekul B yang lain, okay, dia akan buat hydrogen bond. And then kita boleh kata hydrogen bonds are stronger than dipole-dipole forces. That's why, ataupun therefore, hence, B has higher boiling point than A. Right, so itu untuk nombor 3A. Okay. Bila kita nak tengok dari segi boiling point, boiling point mesti tengok intermolecular forces between molecules. So antara molekul A dengan molekul A and then molekul B dengan molekul B. So A tu dekat nitrogen dia tak ada hydrogen. Tengok pada N tu sendiri, dekat N untuk molekul A tak ada H. Bila dia tak ada H, so antara A dengan A dia tak boleh buat hydrogen bond. That's why kita kata only form dipole-dipole forces. However, untuk structure B, dia sekarang dia ada H. Dua lagi. Ini dia ada hydrogen attached pada nitrogen tu. That's why structure B dia boleh buat hydrogen bond dengan another structure B. As hydrogen bond is stronger compared to dipole-dipole. That's why B has relatively higher boiling point than A. Dia bagi kat sini, B boiling point dia 49, A cuma 4 degrees Celsius. Very low.
Itu untuk B. Now kita nak tengok untuk sorry, untuk 3A. Kan kita nak tengok untuk soalan 3B. Dia suruh compare solubility. Beza antara solubility dengan boiling point. Untuk solubility, awak masih lagi cari intermolecular forces. But now between structure ataupun molecule, STRUC, structure and water. Kalau boiling point, antara structure dengan structure yang sama. A dengan A, B dengan B. Okay. Untuk solubility, antara structure A dengan air, and then structure B dengan air. Itulah lebih kurang. So, kita ada trimethylamine. Trimethylamine, so saya akan buat kat sini N, ni ada lone pair. Ni ada CH3. Ini pun CH3. Okay, this is trimethylamine. Saya labelkan dia sebagai structure A. Ni pun ni B lah. Okay. So, structure B dia bagi apa? Structure B dia bagi methylamine. Sama juga kalau hijau. Methylamine, so CH3 single bond N. Dalam pack itu, so atasnya akan jadi H. Ini pun akan jadi H. Okay. Kalau saya nak samakan gambar dengan atas bawah, beza dia hanyalah pada kita punya yang ini je lah. Dia ada H dengan H. Ini dia cuma ada CH3 dengan CH3. Okay. Tadi saya kata untuk yang macam ni, tertiary amine ni, trimethylamine, okay, dia tak boleh buat hydrogen bond. Kita balik ayat dia, saya kata okay, sama je kan kata dia, okay, structure A only dipole-dipole forces exist between structure A. Okay. Tapi dalam structure A, bila kita nak buat dengan water, okay, so if we have H2O, this is water molecule. So, kat sini dia boleh buat hydrogen bond dengan air. Jadi, ini kita panggil dia sebagai hydrogen. Yang hitam tu hydrogen bond lah. So, dia boleh buat hydrogen bond. Okay. Untuk yang ini, so should be sama juga. Dia pun boleh buat hydrogen bond. Cuma, instead of hanya dengan nitrogen and H sama dengan atas, dia masih lagi ada dua yang lain. Apa tu yang ni? So, this is the first hydrogen bond. H yang bond pada N, dia boleh buat hydrogen bond water. And then kita juga ada lagi satu. Tak pandai lah koma ya. So untuk structure A, dia boleh buat satu sahaja hydrogen bond dengan air. Tapi untuk structure yang B, dia boleh form semua hydrogen bond. Bila buat kali ikut gambar ni, kita boleh buat tiga. Okay. So methylamine, dia can form semua hydrogen bond. Okay. Kalau hydrogen bond, awak kena ingat benda je. Dia mesti antara FON, fluorine, oksigen, nitrogen, dia akan attract hydrogen. Hydrogen tu mesti attach kepada FON balik semula. Okay. Kita tulis kat sini. Atom fluorine atau oksigen atau nitrogen. So the lone pair at this three element, dia attract, dia tertarik ataupun dia menarik. Okay. Hydrogen. Hydrogen ni mesti bonded to another F ataupun O ataupun N. Baru yang tengah-tengah tu ataupun that interaction we call as hydrogen bond. Okay. So ini untuk, okay, yang ni, inilah rimat Allah. Okay. Ini more or less ke, macam reminder untuk kita punya hydrogen bond.
Okay, in case pening, ni apa? Okay, ini adalah covalent bond. Ini baru terpanggil sebagai hydrogen bond. Okay, boleh nampak eh. Hydrogen bond dia adalah garis putus-putus tu. So, untuk structure A, A can, dia dulu. A and B can form hydrogen bond with water. Okay, itu boleh buat. Yang membezakan dia adalah B can form more hydrogen bond compared to A. Thus, B is more soluble in water. Right. Settle untuk 3B. Boleh kot? Next, soalan nombor 4. Arrange the following compounds in ascending order of boiling point and explain your answer. Number 4A. So, kat sini dia bagi dekat kita CH3, CH2, CH2OH. Then dia bagi CH3, CH2, CH2, CH3. Then dia bagi dekat sini CH3, CH3, and H2. Dan yang keempat bagi dekat kita CH3. CH2, CH2, and CH2. Okay. Boleh? Okay. Ini adalah alkohol. Ini adalah alkene. Ini amin. Ini pun amin. Beza dia, amin kat sini dia branches. Dia bercabang. Ini amin dia straight chain. Dia tak apa, boiling point. Eh, jika. Ha, boiling point. Boiling point, so kita kena tengok dari segi intermolecular forces dia sesama dia. So, between alkene dengan alkene, dia cuma akan buat weak London dispersion forces. Dispersion. Atau kalau awak nampak general sebagai Van der Waal. Okay. Aduh, pusing kaki. Sekejap. Membetulkan kaki. Pusing pandai lah pula. Right. So, alkene dia cuma buat Van der Waal. So, dia weak sikit lah. Okay. Yang ini alkohol, dia boleh buat apa? Dia boleh buat hydrogen bond. Amin, dua-dua ni pun boleh buat hydrogen bond. Tapi beza dia kat sini, this structure dia branch, dia bercabang, ini pula dia linear. Linear structure more surface area. Ingat tu. Tapi kita buat dulu kita punya labeling. Structure A, structure B, structure C, structure D. So, yang mana paling rendah, mestilah
Van der Waal tu, B. B. S. The lowest boiling point. Okay, kenapa? Eh? Kenapa dia ada lowest boiling point? Okay, kita masukkan balik apa yang kita telah buat keluar kita punya clue tadi tu. Okay. Point because it can form only from weak van der Waals process. Alright, habis. So B paling rendah lah. So antara A, C dengan D, both can form hydrogen bond. Siapa lebih tinggi? O ke N? Okay. Dan kita ada bezanya hanya pada kita punya elemen. Kita ada oksigen, kita ada nitrogen and nitrogen. Okay. Next, kita kata oksigen is more electronegative than nitrogen. Therefore, the hydrogen bond in alcohol is stronger than amine. Hydrogen bond in alcohol is stronger than amines because oxygen is more electronegative than nitrogen. So A akan jadi highest boiling point. Lihatkan ni. Thus, A has the highest boiling point. Okay. So, kita dah settlekan kita punya struktur B. Kita dah settlekan kita punya struktur A. Sekarang tinggal C dengan D. Okay. Beza C dengan D tadi kita dah highlight. C dia dalam bentuk branch. D dalam bentuk linear. Okay. If you still remember dalam chapter alkene, branch structure atau branch has less surface area compared to linear structure. Thus, last kali siapa? Last kali D lah kan? A, B, C, D. Ya. D has more and D has higher boiling point than C. So, ada dah kita punya C dengan D. So, dia punya susunan dia, final answer dia nak increasing order. So start with structure B, followed by structure C, followed by D, followed by A. Okay, so dia punya susunan dia.
Increasing boiling points. Right, settle. Nombor 3, sorry, nombor 4A. Bagi tak 4B, okay. 4B, state A. Question number 4B, dia bagi kita antara 1 propanol. Kita ada ethanoic acid. Kita ada chloroethane. Chloroethane. Last sekali kita ada 1 propanamine. Okay, tentukan dia punya intermolecular forces. Kita ada OH alcohol, so dia boleh buat hydrogen bond. Carboxylic acid pun boleh buat hydrogen bond. Chloroalkane tak ada apa-apa, so dia cuma buat van der Waal. 1 propanamine ada amine, so dia boleh buat hydrogen bond. Sekarang kita nak membezakan. Tapi kali ini adalah struktur A, ini B, ini C, ini D. Okay. So, siapa lebih tinggi sekarang? Ethanoic acid, kalau awak ingat, dia boleh buat hydrogen bond. In the form of stable dimer. So, ethanoic acid dia akan form stable dimer. So, dia akan jadi highest boiling point. Alkohol dengan amin. Siapa lebih tinggi? Ingat balik tadi kita bincang dekat atas. Oksigen has... Oksigen is more electronegative than nitrogen. Therefore, the hydrogen bond in alcohol is stronger. Untuk ini, oksigen more electronegative. More electronegative than N. Yang ini pula, N less electronegative than oxygen. Okay. Untuk yang tengah-tengah ni, sebab dia cuma van der Waal, so dia weak lah. So, kita dengar lah. Chloroethane, van der Waal. Okay, dia polar. So, dia cuma form weak van der Waal. Kalau nak spesifik, dipole-dipole forces pun boleh jugalah, tak ada masalah. Okay, so susunan dia, kita nak yang menaik. Paling rendah adalah chloroethane. So, start with kita punya structure C as the lowest. Followed by, okay, alcohol dengan amine. Amine dulu, sebab amine dia less electronegative. So, dia punya hydrogen bond weaker than A. Kemudian, followed by A. And the highest boiling point should be B. Okay, so ini dia punya susunan dia. Explanation, apa yang tadi saya sebut, itulah dia explanation dia. Saya tak ulang dah. Benda yang sama je. Ini kalau apa ni? Orin lah. Okay, so increasing boiling point. Okay, settle question 4B. Alright, so sampai di sini saja untuk soalan ini.
And then question 5 sampai 8 kita akan sambung untuk next video. And then 9 sampai 12 for another video. Alright, thank you and Assalamualaikum.